Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Soalan saya nombor 3. Terima kasih Mak. Silakan Mak Menteri. Datuk Yang Dipertua, Agensi Inti Dadah Kebangsaan AADK melaksanakan kuasa berdasarkan peruntukan-peruntukan dalam Akta Penagihan Dadah Rawatan dan Pemulihan 1983 dan Akta Agensi Inti Dadah Kebangsaan 2004 serta tertakluk kepada perintah tetap Ketua Pengarah yang telah digariskan. Prosedur penerimaan kemasukan klien secara sukarela ke Pusat Pemulihan melalui peruntukan Seksyen 83A Akta Penagihan Dadah Rawatan dan Pemulihan 1983 telah menerangkan dengan jelas berkenaan prosedur kemasukan klien secara sukarela. Prosedur tersebut membenarkan setiap individu yang menghadapi masalah dadah dan desahkan oleh pengamal perubatan berdaftar sebagai penadih dadah boleh dirujuk ke Pusat Pemulihan bagi tujuan rawatan tanpa perlu melalui prosedur mahkamah dan perintah magistrat. Berikut adalah prosedur ringkas penerimaan klien secara sukarela melalui Seksyen 83A Akta Penagihan Dadah Rawatan dan Pemulihan 1983. Yang pertama, mana penagih dadah boleh membuat permohonan untuk mengikuti rawatan sukarela kepada pegawai pemulihan. Yang kedua, bagi mana-mana permohonan yang dibuat di bawah Seksyen 1, pegawai pemulihan hendaklah segera membuat permohonan menjalani ujian-ujian, contohnya ujian saringan air kencing dan mendapat pengesahan pengamal perubatan berdaftar. Yang ketiga, setelah ujian yang dimasukkan di bawah subseksyen 2 dijalankan dan telah diperlakukan oleh pengamal perubatan sebagai penagih dadah, pegawai pemulihan hendaklah memutuskan sama ada penagih dadah yang telah disahkan tersebut itu patut menjalani program rawatan dan pemulihan di pusat pemulihan dan diletakkan di bawah pengawasan seorang pegawai pemulihan di dalam komuniti atau lebih dikenali sebagai AADK daerah. Syur keputusan tersebut telah dimaklumkan kepada klien penagih dadah tersebut. Setiap klien yang disyorkan ke pusat pemulihan apabila dibebaskan akan dirujuk kepada AADK daerah bagi meneruskan program rawatan dan pemulihan dan tidak perlu melaporkan diri kepada mana-mana pegawai polis. Terima kasih. Terima kasih, Mak Menteri. Soalan tambahan, Tuan Ramli. Terima kasih, Datuk Yang Dipertua. Dan juga terima kasih kepada Menteri yang menjawab soalan ini. Dan kes penagihan dadah ini merupakan suatu masalah bagi setiap negara. Dan kosnya pula ditanggung oleh negara, yakni rakyat negara itu sendiri. Dan saya percaya program pemulihan telah dirangka dan daripada informasi yang kita dapat ketahui semua bahawa selepas melalui proses pemulihan, pesakit-pesakit ini kembali kepada tabiat penagihan. Jadi soalan saya, adakah ada langkah-langkah pembaharuan dari masa ke semasa dipertimbangkan dalam isu dengan izin repeat offenders? Terima kasih, Datuk Yang Dipertua. Terima kasih, Mak. Silakan, Mak Menteri. Terima kasih Yang Berhormat Datuk Senator. Memang kita tahu kita tak boleh mengawal bila adanya repeat offenders. Kalau kita mengikut program pemulihan dalam komuniti, program dalam QNK Klinik Satu Malaysia dan juga QNK Rehabilitation Center yang dikenalikan oleh AADK, memang ada 3 proses pemulihan. Jadi bila mereka mengalami ataupun mengikuti kursus pemulihan, berbagai kursus telah diadakan termasuk konseling individu, konseling keluarga, bimbingan, kelas agama dan sebagainya. Jadi memanglah kita tidak mengharapkan sepenuhnya sekiranya ada mereka yang kembali. Tetapi kalau kita mengikut statistik yang ada, misal kata yang repeat offenders ataupun re-divisit, kita boleh dikenali sebagai re-divisit. Kalau mereka telah tidak kembali dalam 5 tahun, maka pemulihan itu ada berkesan. Dan yang selalunya re-divisit ini berlaku dalam masa tidak lebih daripada 5 tahun. Kalau sudah 5 tahun, mereka tidak akan kembali ke kegiatan mengambil dadah. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Mak Menteri. Soalan tambahan seterusnya dipersilakan Datuk Hamzah. Terima kasih Datuk Yang Dipertua.
Saya mohon mendapatkan penjelasan daripada pihak menteri itu mengenai penggunaan dadah sintetik bagi tujuan pengurangan ketagihan di kalangan penagih. Dan keduanya juga saya ingin mendapatkan komen dari pihak kementerian mengenai kebenaran dari sesetengah negara kepada rakyatnya mengenai yang mengambil marijuana sebagai pengubatan alternatif mengurangkan sakit di kalangan pesakit kanser. Terima kasih. Yang berhormat Senator, soalan kedua tadi yang mengambil marijuana untuk mengurangkan sakit, saya tak ada statistik mengenai ini. Tapi yang pertama tadi mengenai lebih dikenali sebagai program metadon, yaitu mengurangkan ataupun bagi pemulihan penagihan yang menggunakan metadon atau sejenis dadah gantian bagi merawat ketagihan dadah jenis opiat. Dan jenis metadon ini dapat membantu mengurangkan ketagihan opiat, mengurangkan kesan sindrom tarikan, dan membantu mengurangkan kesan psikologi serta emosi semasa proses pengunduran. Selain daripada itu, pengambilan metadon dapat mengurangkan risiko jangkitan hepatitis B, C dan juga HIV atau AIDS melalui jangkitan jarum. Metadon juga memberi harapan bagi setiap hari di mana penjelasan dos kali sehari dapat menghentikan kesan kerosakan otak, menghalang kesan ketagihan dadah lain, mengurangkan perlakuan jenayah dan juga meningkatkan taraf hidup klien ataupun penagih dan membantu mengubah kehidupan penagih menjadi lebih bermakna dan produktif. Jadi ini salah satu cara kita mengurangkan kesan ke atas penagih dadah. Jadi cara metadon ini ya boleh mengurangkan seperti yang saya akan sebut telah sebutkan tadi. Jadi untuk program metadon ini selain daripada facility EDTK yang lain seperti klinik CNC tadi yang sebutkan, jadi berbagai klinik atau Q&K service center juga di seluruh negara pun ada. Jadi kalau ada kes penagih dadah yang ingin mengurangkan kesannya melalui metadon ini, jika boleh mencari ataupun mencari tempat CCSC di kebanyakan negara ini. Sekian, terima kasih.